بسم الله الرحمن الرحيم ليس عليكم جناه أن تبتوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين ثم افيضوا من حيث افاض الناس واستغفروا الله ان الله غفور رحيم فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم او اشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا اتنا في الدنيا وما له في الاخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب واذكروا الله في ايام معدودات فمن تَأَجَّلَ في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون صدق الله العظيم تدعى من جدي كم من mencari limpah kurnia dari Tuhan kamu dengan meneruskan perniagaan ketika mengerjakan haji. Kemudian apabila kamu bertolak turun dari Padang Arafah menuju ke Muzdalifah, maka sebutlah nama Allah dengan doa, talbiah dan tasbih di tempat Mash'alil Haram, iaitu yani di Muzdalifah. Dan ingatlah kepada Allah dengan menyebutnya sebagaimana ia telah memberikan petunjuk hidayah kepada kamu. Dan sesungguhnya kamu sebelum itu adalah dari golongan orang-orang yang salah jalan ibadatnya. Selain dari itu, hendaklah kamu bertolak turun dari Arafah, tempat bertolaknya orang ramai. Dan beristighfarlah kamu kepada Allah dengan memohon ampun. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Apabila kamu telah selesai mengerjakan amalan ibadat haji kamu, maka hendaklah kamu menyebut-nyebut dan mengingat Allah dengan membesarkannya. Sebagaimana kamu dahulu menyebut-nyebut memuji-muji datuk nenek kamu. Bahkan dengan sebutan yang lebih lagi. Dalam pada itu, ada di antara manusia yang berdoa dengan berkata, "Wahai Tuhan kami, berilah kami kebaikan di dunia." Orang-orang ini diberikan kebaikan di dunia dan tidak ada baginya sedikit pun kebaikan di akhirat. Dan di antara mereka pula ada yang berdoa dengan berkata, "Wahai Tuhan kami, berikanlah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat." dan peliharalah kami dari azab neraka. Mereka itulah yang akan mendapat bahagian yang baik dari apa yang telah mereka usahakan. Dan Allah amat cepat hitungannya. Dan sebutlah kamu akan Allah dengan takbir semasa mengerjakan haji dalam beberapa hari yang tertentu bilangannya. Kemudian sesiapa yang segera meninggalkan Mina pada hari yang kedua, maka ia tidaklah berdosa. Dan sesiapa yang melambatkan meninggalkan Mina, maka ia juga tidaklah berdosa. Ketiadaan dosa itu ialah bagi orang yang bertakwa. Dan hendaklah kamu bertakwa kepada Allah dan ketahuilah. Sesungguhnya kamu akan dihimpungkan kepadanya. Ayat-ayat yang kita bacakan ini merupakan penyempurna terhadap hukum hakam haji yang telah kita jelaskan dan telah kita tafsirkan semalam. Kalau semalam bermula daripada ayat 196 sehingga 197 menceritakan tentang kewajiban haji dan umrah dan menyebut beberapa hukum-hukum keringanan-keringanan rukhsah-rukhsah dan juga dam yang perlu dibayar. Kemudian menjelaskan tentang musim-musim haji atau bulan-bulan yang mana diwajibkan haji dan menyebut beberapa larangan yang asas. Bila mana seorang difardukan, diwajibkan haji, maka jangan dia melakukan perkara-perkara larangan-larangan haji. Termasuklah berbalah. Dan bila sebut tentang berbalah, pasti kebanyakan yang mendengar ayat ini merasakan bahawa dengan menunaikan ibadat haji tidak boleh berniaga. Dengan keadaan memakai ihram, dengan keadaan memang berniat melakukan umrah dan melakukan umrah maka tak boleh berniaga. Kena fokus kepada ibadat sahaja. Seolah-olah macam adanya larangan berniaga ketika berihram. Maka Allah Taala menjelaskan bahawa tiada larangan tersebut. Bila mana ayat Allah menyebut tentang jangan berbalah ketika musim haji. Dan kita tahu di antara perkara menyebabkan kita berbalah ialah jual-beli. Kerana seorang nak harga yang lebih rendah, yang ni nak harga yang lebih tinggi, di kalangan penjual, rasa ditipu, dan juga lain-lain keadaan muamalah, maka mewujudkan perbalahan. Seolah-olah menyangka bahawa tak boleh berniaga. Maka Allah Ta'ala jawab dengan firmannya, Laisa alaikum junahum Tidak menjadi salah ke atas kamu. Antabtahu fadlam min rabbikum. Untuk kamu mencari rezeki daripada kurnian Tuhanmu. Makna ayat ini ialah, Tiada larangan berniaga dalam musim haji. Tiada larangan berniaga ketika memakai ihram. Tiada larangan untuk mencari rezeki ketika mana berada sepanjang musim haji. Berhubung dengan ayat yang kita bacakan ini, itu ayat 198. Imam Bukhari meriwayatkan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala Adalah pasal ukas, pasal mijannah, pasal zulmajas, merupakan pasal-pasal zaman jahiliah. Yang mereka merasa berdosa bila berniaga pada musim haji. Kerana pasal ni dah wujud lama, itu pasal ukas, mijannah, zulmajas. Ini pasal-pasal yang berada di Mekah, yang berada dekat Mina, yang berada dalam kawasan Manasik Haji. Lalu mereka tahu benda pasal ni sudah wujud semenjak zaman jahiliah. Jadi para sahabat, Ridwanullah yang alim waktu mana menunaikan haji, mereka bimbang ini adalah peninggalan jahiliah yang dilarang. Sebagaimana dahulu kita ceritakan bila para sahabat bimbang untuk melakukan sa'ir. Kerana di situ adanya berhala isaf dan juga na'ilah. Maka Allah menjelaskan bahawa sa'i termasuk dalam rukun haji dan umrah. Supaya dilakukannya, disempurnakannya. Maka demikian juga bila pada sahabat menyangka pasar-pasar yang sudah ada semenjak zaman jahiliah, Bererti pada musim haji mereka tak boleh masuk pasar ni. Tak boleh berniaga di pasar ini. Dalam keadaan mereka masih berihram, sama ada memakai ihram ataupun tidak. kadang-kadang eh, kita berihram dan kadang-kadang tidak memakai ihram. Sebab kita belum tahlul yang kedua. Sebab dalam tempoh kita menunggu melontar jamarat. Waktu mana kita bermabik di Mina. Kita masih dalam ihram dengan maksud belum sempurna pembebasan kita daripada larangan ihram. Kita mungkin baru tahlul yang pertama. Maka Allah Ta'ala menjelaskan dengan tu ayat ini. Laisa alaikum junahun an fadlan min rabbikum. Tak salah untuk kamu masuk ke pasar-pasar ini pada musim haji. Even nak berniaga pun boleh walau dalam keadaan ihram Boleh berniaga, boleh Orang nak berniaga hempung ke Dia nak berniaga top up ke Dia pakai ihram ni Tapi berniaga top up dekat airport Berniaga top up dekat kemah-kemah Jemaah Atau berniaga karipak, Bawa karipak daripada Malaysia Atau sambil-sambil Berniaga -sambil, uh, kawci canai Atau bawa lah makanan Bawa serunding daging Tengok jemaah-jemaah haji macam tak berapa selera makan kita pun jual sunding. kita dah bawa daripada Malaysia dan kadang, -kadang kita pakai ihram ni boleh tak? boleh bukan larangan haji harus dibenarkan berdasarkan firman Allah Ta'ala ini Imam Ahmad meriwayatkan bahawa daripada Abi Umama at taimi berkata aku bertanya kepada Ibnu Umar inna nakri fahallana min haji. kami pada musim haji kami sewakan kenderaan kami apakah kami boleh pahala haji dan musim haji ni dalam keadaan berihram ni buat sewa sewa kenderaan sewa unta sewa keldai. apakah kami dapat pahala lalu jawab ibnu umar ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam telah datang kepada rasulullah -rasul seorang lelaki dia tanya macam kamu tanya aku kamu tanya soalan kepada aku apa hukum menyewakan kenderaan pada musim haji Dan dalam keadaan kami berihram kami juga buat haji tapi kami buat perniagaan juga menyewa binatang Kata Abdullah bin Umar, pada zaman Rasulullah ada orang tanya soalan yang sama. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam tidak menjawab. Sehinggalah turun ayat laisa alaikum junah tidak salah berniaga mencari rezeki musim haji. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam memanggilnya sambil berkata antum hujaj kamu ila jemaah haji. Mana tak salah. Kamu jemaah haji nak berniaga tidak salah. Maka ini tentang hukum hakam yang berkait dengan haji. Jadi secara jelas, turunnya ayat ini bagi menjelaskan bagi orang yang melaksanakan ibadat haji, yang berada pada musim haji, maka tidaklah salah untuk mereka mencari, mengambil upah. Imam Ahmad pada musim haji, mengambil upah memikul beg. Dan sebahagian mereka mengambil upah untuk menolak orang tawaf dan sa'i. Sebahagian mereka mengambil upah untuk membawa air-air ke tempat-tempat kediaman dan kadang mereka berihram tidak salah apa-apa tetapi mana lebih afdal secara umumnya yang lebih afdal ialah menumpukan kepada ibadat haji tetapi tidak salah kalau orang nak cari income musim haji tapi kalau ditanya mana lebih afdal maka yang afdalnya ialah sepenuhnya kita menumpukan ibadat haji tersebut supaya kita dapat melaksanakan ibadat tadi dengan sempurna dengan baik kemudian Allah Taala menjelaskan Wa iza afadtum min Arafat bila mana kamu telah selesai berada di padang Arafat maka hendaklah kamu bergerak menuju ke Mas'aril Haram yakni ke Muzdalifah dalam pergerakan tadi sebutlah nama Allah banyak-banyak jangan diam macam itu sebut nama Allah wadhkuru dan sebutlah nama Allah bersyukurlah pada Allah kama hadakum sebagaimana Allah telah memberi hidayah kepada kamu wa in kuntum min qablihi laminal dhalin dahulu-dahulu kamu sesat. Bukan sekadar sesat akidahnya dulu. Bukan sesat cara buat haji yang sebenar. Tidak dipimpin. Sebab ibadat haji yang bermula pada zaman Nabi Allah Ibrahim AS telah diselewengkan begitu rupa sehingga tak tahu lagi mana yang betul, mana yang salah. Mana yang memang Nabi Allah Ibrahim wariskan kepada umat manusia. Mana yang telah ditokok tambah. Maka dengan adanya Nabi SAW. Dengan adanya wahyu yang diturunkan, maka diperbetulkan kembali haji sebagaimana zaman Nabi Allah Ibrahim. Sebab itu baginda Sallallahu alaihi wasallam berkata, "Khudhu anni manasikakum." Tengok cara aku buat haji ni. Kerana Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam mengembalikan keaslian ibadat haji. Sebagaimana daripada mula disyariatkan pada zaman Nabi Allah Ibrahim alaihisallam. Dahulu kata ulama, adalah orang Arab mereka akan berwukuf di Arafah. Manakala orang Quraisy dia akan berwukuf di Muzdalifah supaya pendek sikit jarak perjalanan. Orang-orang Quraisy mereka orang kaya, orang kaya tak nak jalan banyak. Lalu mereka wukufnya di Muzdalifah. Orang Arab lain kena wukuf ke Arafah. Maka Allah Taala menurunkan ayat fa iza afadtum min Arafat fadhkurullaha indal masyharam sehingga ayat summa afidu min haitsu afadun nas Hendaklah kamu bergerak daripada tempat di mana orang ramai bergerak. Yang ini pada Arafah. Bukannya bergerak daripada Muzdalifah. Kali saya dah sebut tadi. Dulu orang Arab Quraish. Kerana mereka bangsawan. Mereka tidak ukur di Arafah. Mereka ukur kat mana? Muzdalifah. Jadi dekat sikit dengan Mina. Dan mereka boleh terus melontar. Manakala orang Arab lain yang bukan Quraish. Mereka terpaksa berukur di Arafah. Maka dengan tuah yang ini Allah Ta'ala membetulkan kembali bahawa semua orang mesti wukuf di Arafah. Sebab itu Allah Taala berfirman, "Summa min haitsu afadun nas." Maka hendaklah kamu bergerak sebagaimana daripada tempat yang mana manusia bergerak. Manusia ramai, kan orang kuat sedikit yang duduk muzdalifah yang ramai-ramai semuanya berada di Arafah. Yang ramai itu yang betul. Yang VIP Quraisy ini salah. Maka Allah memerintahkan supaya wukuf di Arafah kemudian bergerak menuju ke Muzdalifah dan sepanjang bergerak wastagfirullah mohonlah ampun pada Allah. Kenapa Allah suruh mohon ampun? Sebab kita sepanjang buat haji dan jemaah haji sepanjang buat haji pasti ada kekurangan. Kita tak boleh kata kita perfect. Daripada kita mula niat, daripada mula pakai ihram berniat melakukan tawaf sa'i sehingga kita berwukuf di Arafah dan kemudian bergerak semua dalam perjalanan umrah dan haji kita lihat tamatuk ataupun kira ataupun ifrat maka kita pasti ada kekurangan kesalahan kelalaian kecuaian kadang-kadang datang rasa macam terbeban kadang-kadang rasa macam tertekan kadang, kadang rasa terfikir ni duduk, duduk umrah lagi sedap ni maka itu semua kecuaian-kecuaian berlaku kadang-kadang kita tidak fokus ibadat orang kursi buat doa kita sibuk tidur Bangun-bangun malam lah. Artinya, kita macam terlepas benda-benda momen-momen yang penting. Di padang Arafah. Maka Allah ajar kita. Sepanjang perjalanan Arafah menuju ke Muzdalifah. Demikian juga Muzdalifah menuju ke Minah. Memperbanyakkan menyebut Allah. Bertakbir, bertahlil, bertasbih, beristighfar. Selain daripada bertalbiah. Banyakkan talbiah. Kemudian Allah Ta'ala menjelaskan. Inna Allaha, Ghafurur Rahim sesungguhnya Allah itu Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Kalau kita lihat keseluruhan penafsiran ayat ini di mana Allah Taala menjelaskan tiada dosa kepada kamu untuk kamu mencari rezeki yang halal sepanjang musim haji melalui cara jual, jual beli ataupun sewaan selagi mana ia bukanlah tujuan utama kamu. Tujuan kita tetap haji. Niaga ni cuma sampingan jangan terbalik pula. Meniaga yang menjadi tujuan asas dan haji cuma sampingan. Dah halang-halang niaga ni Ustaz, kita pun buat haji sekali. Jangan. Haji tu menjadi maksud al-asasi, al-maksudul asasi, al -asasi tujuan utama. Meniaga ini taba'an. Lila ibadah. Taba'an maknanya part time. Ngekor je. Bukan menjadi asas. Kerana ibadat haji itu lebih utama berdasarkan firman Allah Ta'ala. Wa ma'umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Kamu tidak diperintahkan malaikat untuk beribadat kepada Allah dengan penuh keikhlasan. Jadi penuh kekosokan. Kata ulama, siapa yang nak meniaga pada musim haji ada syarat. Syaratnya jangan mengurangkan ketaatannya kepada Allah dan menyebukkannya daripada melaksanakan ibadat haji. Jangan duk meniaga-meniaga kita masjid lambat, kita pergi wukuf Arafah pun lambat kita pun keluar cepat sebab niaga yang sepatutnya bila mana kita wukuf Arafah sunat kita himpungkan malam dan siang artinya kalau kita kita tahu waktu wukuf di Arafah ialah selepas waktu Zuhur sunat kita terus berada di Arafah sampailah tenggelam matahari bila masuk waktu malam barulah bergerak ke Muzdalifah tapi orang-orang bisnes ni dia bergerak awal. Sebab apa? Nak bisnes pula ni. Maka kalau begitu merosakkan kesempurnaan haji, maka sebaiknya jangan. Kita boleh berbisnes, kita boleh cari uh, income sepanjang musim haji dan kadang-kadang kita berihram atau kita menjadi jemaah haji dengan syarat tidak mengurangkan ketaatan kita pada Allah dan tidak mencuaikan kita daripada melaksanakan ibadat haji. Itu syarat dia. Maka berniagalah. Tak salah. Kemudian Allah Ta'ala menjelaskan tentang kenapa kita perlu memperbanyakkan zikir kepada Allah. Daripada Arafah menuju ke Muzalifah dan demikian juga ke Mina semuanya itu untuk menunjukkan kesediaan, kesungguhan, fokus kita kepada ibadat kepada Allah. Dan mengambil kesempatan daripada waktu-waktu yang mulia tempat-tempat yang mulia untuk memperbanyakkan ketaatan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Allah Taala menjelaskan pada ayat yang berikutnya dengan firman-Nya, "Fa iza qadaytum manasikakum" Bila mana kamu telah selesai menunaikan ibadat-ibadat haji kamu. Fadhkurullaha kadhikrikum aba'akum au asyadda dhikra. Maka sebutlah, ingatlah Allah banyak-banyak. Sebagaimana kamu menyebut nama bapa-bapa kamu. Moyang-moyang kamu bukan lebih banyak daripada itu. Menjadi kebiasaan Arab Jahiliah. Bila mana mereka sesudah melaksanakan wukuh Arafah, pergi ke Muzdalifah, kemudian mereka pun berkumpul di Mina. Kemuncaknya kau kumpul kat Mina. Mina ni semua orang akan berkumpul. Maka bila berkumpul, masing-masing bangga dengan keturunan masing-masing. Berbangga dengan kabilah masing-masing. Berbangga dengan nenek moyang masing-masing. Berbangga dengan keturunan masing-masing. Akhirnya selepas mereka selesai menunaikan lontaran lalu mereka akan menyebut tentang bapa mereka siapa atuk mereka siapa moyang-moyang mereka siapa semuanya bertujuan untuk berbangga sebab itu kata Ibn Abbas annal araba kanu indal far min hajjatihim min hajjatihim yaudul wahid minhum ayyama abaihi fis samahati wal hamasati wasilatil rahim wa, wa yatanashaduna fihal asha'ab... fa amma an'amallahu alim ni'matil islam amarahum an yadhkuruhu ka dhikrikum orang Arab bila mana mereka selesai menunaikan ibadat haji seorang akan membilang-bilang kelebihan ayah-ayah mereka kelebihan datuk nenek mereka dari sudut pemurahnya semangatnya yakni pejuangnya menghubungkan silaturahimnya dan mereka akan membaca perbagai syair untuk berbangga dengan kabilah mereka maka bila mana Allah muliakan mereka dengan Islam maka Allah ajar pada semua jemaah haji tak payah banggalah dengan bapa-bapa kamu tak payah banggalah dengan kabilah keturunan kamu. Tetapi berbanggalah dengan memuji Allah. Dengan menyebut Allah Ta'ala banyak-banyak. Diruayatkan daripada Ibnu Umar. Ketika mana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bergerak dengan unta baginda yang bernama Qaswa. Dan tawah menaiki unta pada hari pembukaan kota Mekah. Maka Rasulullah beristilam dengan rukun dengan menggunakan tongkatnya kemudian Rasulullah memuji Allah dan bersyukur kepada Allah kemudian baginda beri satu ucapan sewaktu Rasulullah masuk ke Mekah, Nabi naik kuda Rasulullah tawaf naik kuda karena bersesuaian maaf, tawaf naik unta bersesuaian Mekah waktu itu yang memang boleh tawaf dengan kenderaan, boleh tawaf jalan kaki maka baginda salam-salam tawaf menaiki unta, bernama koswaq dan bila sampai pada rukun yang perlu diistilam disentuh, itu rukun Yamani, Nabi gunakan tongkat dia. <coughs> Nabi pun cuik je. Ha, tangan memang tak sampai naik kenderaan dengan tongkat. Sesudah itu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Di hadapan ramai orang ni yang sedang tawaf, amma ba ayuhan nas inna Allah qad azhaba ankum hamiyat jahiliyah. ya ayuhan nas inna man nasu rajulan بالرُّنتَقيُّ كريمٌ على الله أو فاجرٌ شقيٌّ حيٌّ على الله ثم تلا يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوباً وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم نبي برسابد أدي بنسير بس اتو. why manusia Allah taala telah menghapuskan semangat jahiliyah dan perpecahan jahiliyah yang ada pada kamu kamu semua semuda Islam Semangat jahiliah Allah Ta'ala dah haramkan. Jangan lagi bersemangat jahiliah. Wahai manusia. Sesungguhnya manusia itu cuma ada dua kelompok. Satu kelompok yang berbakti, yang bertakwa, yang pemurah. Yang mentaati Allah. Satu lagi kelompok yang jahat, yang celaka, yang hina di sisi Allah. Kemudian baginda Alaihi Wasallam membaca ayat. Surah tu hujurat ayat 13. Wahai manusia sesungguhnya. Kami menjadikan kamu daripada lelaki dan perempuan. Dan kami jadikan kamu berbangsa-bangsa dan berkabilah-kabilah untuk kamu kenal mengenali antara satu sama lain. Orang yang paling mulia di sisi Allah ialah orang bertakwa. Kemudian Nabi SAW pergi ke Arafah khutbah hajatil wadah pula. Nabi SAW ke mana bergerak, mah bergerak ke Mina pada hari Tashrik. Maka Nabi SAW juga berkata pada orang-orang Islam yang mereka masih lagi terpengaruh dengan zaman jahiliah bila berkumpul cerita tentang nenek moyang mereka cerita tentang keturunan mereka maka baginda bersabda ayuhan nas inna rabbakum wahid wa inna abakum wahid ala la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin wala li ajamiyyin ala arabiyyin wala li ahmara ala aswada wala li aswada ala ahmara illa bittaqwa. aballagtu qalu ballaga qalu Balag Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya Tuhan kamu satu, ayah kamu pun satu. Tiada kelebihan orang Arab mengatasi orang Ajar. Tidak juga ada kelebihan orang Ajar... mengatasi orang Arab. Tidak juga orang yang berwarna merah kepada orang yang berwarna hitam. Tidak juga orang berkulit hitam mengatasi orang yang berkulit merah. Melainkan dengan bertakwa. Apakah aku sudah menyampaikan? Lalu para sahabat berkata, Rasulullah telah menyampaikan. Artinya, kalau selama ini haji ruang untuk berbangga dengan kabilah Islam membatalkannya. Haji ialah ruang untuk memperbanyakkan ingat Allah. Daripada di padang Arafah memperbanyakkan sebut lailahaillallah wahdahu la syarikalah. Memperbanyakkan talbiah, memperbanyakkan doa, memperbanyakkan zikir, memperbanyakkan baca Quran. Sehingga bergerak Arafah selepas terbenam matahari. Dan terus berzikir sehingga sampai di Muzdalifah berada seketika sehingga tengah malam dan kemudian bergerak menuju ke Mina selepas subuh sebaiknya malam nak bergerak pun dah boleh dan menyebut nama Allah lagi sehingga sampai dekat jamrah disebut jamrah Aqabah pada malam raya maka waktu mana melontar maka barulah diputuskan talbiah dan diganti gantikan dengan takbir Di sepanjang tadi zikir tahmid tahlih, dan perbanyakkan talbiah. Tapi waktu mana sampai ke Mina pada malam raya kalau dalam mazhab kita boleh melontar malam raya. Dalam mazhab lain kena tunggu dulu sampai subuh hari raya. Subuh hari raya yakni subuh 10 Zulhijah barulah melontar jamrah Aqabah. Pada hari ke-10 tadi cuma melontar jamrah Aqabah. Tak ada Ula tak ada Wusta cuma Aqabah saja. Kemudian rehat. Bertahlul yang ini bercukur Dan juga menyembelih Kalau yang nak buat sembelihan Maka seorang kena cukur rambut Kemudian dia Maka hari itu selesai Masuk hari pertama Kedua Ketiga Di sebuah hari tershir. Tapi untuk hari ke-10 Zulhijjah Amalannya cuma melontar Jamrah akabat Maka menjadi kebiasaan orang Arab Bila mereka habis melontar Mereka bangga dengan keturunan Allah turunkan ayat Jangan bangga dengan keturunan perbanyakkan menyebut Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Allah Taala menceritakan. Faminan nas di kalangan manusia selepas selesai menunaikan haji atau di kalangan manusia sepanjang menunaikan ibadat haji. Man yaqulu rabbana atina fid dunya hanya meminta dunia. Wa ma lahu fil akhirati min khalaq dan mereka tidak ada bahagian akhirat kelak. Wa minhum dan di kalangan mereka Man yakulu rabbana atina fid dunia hasanah. Ada yang meminta kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Dan pemeliharaan daripada api neraka. Mereka lah orang yang benar-benar mendapat bahagian yang diusahakan. Artinya Allah Ta'ala memuji golongan kedua. Yang berdoa, Ya Allah kuniakan dunia kebaikan, akhirat kebaikan. Inilah orang yang benar-benar mendapat bahagian dalam doanya. Keuntungan dalam doanya. Dan Allah itu maha cepat perhitungannya. Berhubung dengan ayat ini, Para ulama para ulama menyatakan menjadi kebiasaan orang Arab jahiliah. Bila mana mereka menunaikan ibadat haji, mereka hanya meminta perkara-perkara duniawi. Sebab memang tujuan mereka haji pun untuk benda dunia, untuk berniaga, untuk berbangga dengan keturunan, berkumpul dengan semua Arab-Arab yang lain, kemudian untuk mereka meminta dunia. Seolah-olah mereka menyembah Allah Taala ini hanyalah untuk perkara duniawi. Ini yang berlaku pada sekelompok besar manusia. Manusia ini ada dua kelompok. Satu kelompok yang beriman dengan Allah, yang percaya Allah, yang beragama hanya untuk menjadikan dunia mereka senang. Maka ini kelompok yang sesat. Satu kelompok lagi ialah mereka beriman pada Allah, mereka berpegang dengan agama Allah Ta'ala untuk mereka mendapat bahagian dunia dan akhirat. Mendapat kebahagiaan dunia dan juga kebahagiaan akhirat dengan amal-amal yang soleh, dengan ketaatan kepada Allah, dengan menjauhi maksiat, menjauhi perkara yang boleh menyebabkan mereka masuk neraka, memelihara syahwat mereka, maka inilah kelompok-kelompok yang sebenar. Bukan kelompok yang bila mana selesai ibadat haji, lalu mereka cuma minta, mereka kata, wahai Tuhan, perbanyakkanlah ternakan kami, perbanyakkanlah hasil tanam-tanaman kami, kayakan kami, berilah kami dapat sebahagian tapi dapat nikmat itu nikmat ini semua yang mereka inginkan ialah perkara-perkara duniawi langsung tidak ada perkara ukhrawi kerana mereka tidak beriman dengan sebenar yang cara Arab jahiliah melaksanakan ibadat haji mereka doa tak doa tapi doa mereka hanyalah supaya mereka dapat banyak nikmat-nikmat dunia biar kambing-kambing mereka beranak pinak biar kebun-kebun mereka subur biar perniagaan-perniagaan mereka untung besar dan biarlah dunia-dunia mereka senang, mereka bahagia, itu sekadar itu saja yang mereka nak. Tetapi orang beriman dia ajar. Kalau Taala ajar beriman, minta hasanatan fi dunia wa hasanatan fil akhirah. Hasanah di dunia iaitu kesihatan, keamanan, kecukupan rezeki, anak yang soleh, isteri yang solehah, ha. pertolongan mengatasi musuh. Manakala kebahagiaan ataupun hasanah di akhirat ialah mendapat pahala terlepas daripada azab api neraka. Maka Allah Ta'ala menyebut ini dua kelompok manusia waktu buat ibadat haji. Artinya tuan-tuan sekalian, siapa buat ibadat haji? Dia nak benda dunia, dia sedang mengekalkan amalan jahiliah. Dan siapa buat ibadat haji? Lalu dia meminta dunia dan akhirat, Ialah dia haji yang dianjurkan, yang diajar oleh Islam yang diberitahu oleh Allah Subhanahu Wa Taala kelompok inilah yang benar-benar mendapat kebaikan. Kelompok ini yang disebut oleh Allah Taala ulaika lahum nasibum mimma kasabu. Mereka mendapat bahagian sebenar yang patut mereka perolehi. Dan Allah Taala menyatakan kepada manusia semuanya wallahu sariul hisab. Allah cepat perhitungannya. Cepat pembalasannya. Cepat pemberiannya. Maka sebab itu Tuan-tuan sekalian, haji bukan untuk kita memperbanyakkan, mem mendapat segala kemahuan dunia kita. Jangan, hati-hati. Jangan pergi haji sekadar nak benda dunia. Bahaya. Kerana Allah Ta'ala berfirman dalam banyak ayat yang lain. Di antaranya, Man kana yuridul ajilah, Ajalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Summa ja'alna lahu jahannam wa yuslaha, Madhmuman madhura, Waman al akhirah, wasa'alaha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulai ka kana sa'yuhum mashkura kullan numiddu ha ula wa ha ula min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbik mahdhura kata Allah taala ada manusia yang nak benda segera nak dunia je maka kami berikan pada siapa yang kami kehendaki tetapi kesudahannya kami jadikan baginya neraka jahanam dia akan masuk ke dalamnya dengan penuh kehinaan dan dilaknat. Dan di kalangan mereka ada yang inginkan akhirat. Dan berusaha untuk mendapat akhirat. Dalam keadaan mereka beriman kepada kami. Mereka lah yang hasil usaha mereka itu diganjari dan tidak sia-sia. Semua kami beri mereka apa yang mereka kehendaki. Demikian Allah Ta'ala tidak pernah menghalang pemberiannya. Dan ayat yang lain Allah Ta'ala ingatkan kita. Bukan manusia semuanya man kana yuridu harsal akhirah nazid lahu fi harsih wa man kana yuridu harsal dunia nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasiba siapa yang nak akhirat maka kami tambah bahagiannya di akhirat tapi siapa cuma nak dunia kami cuma beri padanya dunia dan dia tak akan ada bahagian di hari akhirat pula sesudah Allah Taala menjelaskan tamak ibadat haji dengan cara wukuf muzdalifah dan Mina kemudian melontar dan tamat ibadat haji kemudian diikuti dengan doa-doa yang berlaku sepanjang haji sama ada dalam waktu haji atau selepas ibadat haji Allah menyebut ada kelompok manusia cuma nak dunia maka kami tak bagi bahagian akhirat ada yang sebenar meminta dunia dan akhirat dan pemeliharaan dari apa pada api neraka ini yang mendapat doa yang sebenar mendapat ganjaran yang sebenar lepas itu Allah taala Selepas cerita hal tadi, Allah Ta'ala datangkan satu ayat. Itu ayat yang terakhir dalam penafsiran kita pada malam ini. وَذْكُرُ اللَّهَ فِي أَيَّامٍ مَعْدُودًا Ingatlah Allah pada hari-hari yang tertentu. Apakah maksud hari-hari tertentu di sini? Ialah hari Mina. Kerana sebelum itu, ayat-ayat yang sebelum ini tidak menyebut secara khusus Mina. Menyebut secara khusus tentang Arafah dan Muzdalifah. Saat so, tak ada pun Muzdalifah. Mash'aril Haram. Mash'aril Haram itu di kawasan Muzdalifah. Yang hari ini telah dibina masjid namanya Masjid Mash'aril Haram. Yang cuma dibuka sekali je setahun. Bila musim haji? Masjid Mash'aril Haram. Kalau waktu lain dia tak buka, dia tutup. Bila mana kami pergi, kami boleh kat luar je lah. Tempat di mana baginda SAW berdiri dan berdoa. Dan kawasan itu kawasan Muzdalifah. Dan kita tahu Muzdalifah ni kita uh, bermabik di Muzdalifah sebagai salah satu daripada wajib haji. Kalau meninggalkannya, haji sah tapi kena bayi dam. Dan sunat kita berada di sana sampailah solat subuh. Tapi kebiasaan jemaah ikut keadaan. Ada kadang-kala -kadang, lepas tengah malam mereka tu berlepas menuju ke Mina. Kan orang ramai ber, berpusu-pusu. Baik, tidak disebut dalam ayat-ayat yang kita bacakan perkataan Mina secara khusus tak disebut. Dan apa yang patut berlaku di Mina. Tetapi pada ayat 203 Allah Ta'ala sebut. Bila Allah menyatakan, وَذْكُرُ اللَّهُ فِي أَيَّامٍ مَعْدُودَاتِ Ingatlah Allah pada hari-hari yang berbilang-bilang itu. Yang tertentu itu. Ayaman ma'dudat, kata ulama itu ayamul mina. Hari-hari ketika mana berada di mina, iaitu selama tiga hari. Maka Allah suruh ingat Allah dengan takbir, Setiap kali kita melontar jamarat pada hari tashrik ini. Paling kurang, paling kurang. Paling minimum ingat Allah itu sewaktu melontar jamarat. Kita ada jamrah ular, wusta dan jamrah akabah. Maka sewaktu kita melontar jamrah ular, tiga biji batu. Maka kita bertakbir pada Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Akbar. Kemudian jamrah wusta. Tiga, tujuh biji juga. Kemudian Jamrah Aqabah. Maka selesai satu hari melontar. Maka kita melontar. Bermula melontar itu ialah selepas waktu Zawal. Ia ini selepas Zuhur. Zuhur mula disyariatkan kita melontar. Demikian hari kedua, demikian hari ketiga. Melontar. Maka Allah kata sepanjang tiga hari ini kita akan menunggu di Mina. Atau disebut juga dengan istilah mabi Kat Mina. Mabik di Mina ini ialah wajib haji. Kalau kita meninggalkan mabik, maka kita kena bayar dam. Mengikut berapa hari kita tinggal. Maka ini perkara-perkara yang bersangkutan dengan wajib haji. Maka sepanjang di Mina, ingat Allah Ta'ala banyak-banyak pada hari tersebut. Dengan, bertakbir. Dengan takbir rayanya. Sebab masih lagi disyaratkan takbir raya. Kan takbir raya bermula daripada 9 Zulhijjah sampailah hari asar Tashri. Hari akhir Tashri, hari ke-13. Maka Allah Ta'ala menyebut, Faman ta'ajjala fi yaumain. Siapa yang hanya hendak berada di Mina dua hari je. Ini hari ke-11, 12. Yang disebut sebagai nafa awal. Nafa awal maknanya bergerak cepat. Salah tak? Tak salah. Boleh di bermalam, artinya dia cuma bermalam, Uh, kita katakan dia cuma bermalam 10 malam 11 dan juga 11 malam 12 Dua malam hari 12 sebelum maghrib dia dah keluar daripada Mina menuju ke Mekah atau balik kampung kemudian Allah Ta'ala menjelaskan wa man ta'akhara fala isma'alih Siapa yang menyempurnakan berada di Mina, diduduk tiga hari di Mina, dia bermabik daripada 10 malam 11, 11 malam 12, 12 malam 13, 3 malam berturut-turut. Dan di stay sana, dia tidak keluar melainkan menyempurnakan lontaran terakhir hari ke-13 Zul Hijjah. Sebaik saja selepas zuhur, dia akan melontar ula, usta dan akabah. Bila melontar dekat ula, sunat dia berdoa. Kemudian melontar dekat usta, sunat dia berdoa bila melontar di Aqabah tidak sunat berdoa. Maka terus bergerak menuju ke Mekah atau balik kampung atau sebagainya. Maka tamatlah hajinya dengan sempurna. Bila Allah Ta'ala menyatakan, lima yang buat nafasani ataupun duduk tiga hari di Mina, maka pahalanya lebih besar. Sebab itu disebut inilah bagi balasan kebaikan orang bertakwa. Dan baginda SAW, ...menetak di minah selama tiga hari. Kemudian Allah berfirman... ...wattakullah... ...hendaklah kamu bertakwa kepada Allah. Artinya ibadat-ibadat haji ini... ...semuanya tujuan... ...untuk mempertingkatkan takwa kita. Sama macam ibadat puasa... ...yang telah kita jelaskan sebelum ini. ...la'allakum tattakun. Sama dengan ibadat-ibadat yang lain... ...semua ibadat bagi menghasilkan buah takwa. Maka sama juga haji. Bila kita buat haji nak jadikan kita orang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala wa dan ketahuilah annakum ilaihi tuhsyarun kepada Allah kamu akan dihimpunkan maka dinilai kembali ibadat yang kamu lakukan jadi kenapa kita perlu bertakwa kan itulah bekalan untuk kita bertemu dengan Allah sebagaimana ayat yang kita bacakan sebelum ini wa fa inna khairaz zadi taqwa berbekal-bekallah kamu dengan bekalan namanya takwa kan ia sebaik-baik bekalan Maka takwa itu bagaimana Allah menjelaskan dengan melaksanakan perintah Allah. Meninggalkan larangan Allah SWT. Maka itu takwa. Melaksanakan ibadat haji itu takwa. Melaksanakan puasa itu takwa. Melaksanakan kisah itu takwa. Melaksanakan jihad itu takwa. Melaksanakan umrah itu takwa. Melaksanakan wasiat itu takwa. Semua ibadat adalah pelaksanaannya untuk mendapatkan takwa. Orang-orang yang cuba bertakwa pada Allah dengan menggugurkan semua ibadah ini maka dia tak jadi takwa. Bahkan dia mempermainkan agama. Maka Allah Taala katakan inilah takwa dan ketahuilah kamu akan dihimpungkan di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala untuk dinilai amalan kamu. Maka dengan baca ayat ini tamatlah cerita ataupun ayat-ayat berkenaan dengan haji. Sempurna. Memang bagi orang yang tak tunaikan haji macam tak jelaslah ustaz. Ialah orang yang nak pergi haji tu tuan-tuan dia orang khusus 2 tahun. Tu pun tak jelas lagi, tak faham lagi. 2 tahun khusus ni. Ni kita cuma baca se sepintas lalu ayat-ayat dalam Quran tentang bagaimana Allah menceritakan haji, falsafah haji, apa yang patut dilakukan. Bagaimana dengan turunnya ayat ini mengubah haji-haji yang telah diselewengkan oleh jahiliah dahulu. Dan Allah Ta'ala meng, mengajak mengajar cara yang sempurna mengingati Allah Subhanahu taala sepanjang musim haji. Jadi memanglah kita tak mungkin atau mungkin sebahagian besar kita tak faham bagaimana kronologi haji yang sebenar dan saya tidaklah berniat untuk ajar bab haji kerana kita nak ajar tafsir Quran secara umum kita faham. Tapi kalau nak faham tentang haji kita kena kursus haji, belajar bab haji. Insya-Allah haji ni memang bila belajar tu susah tapi bila buat senang. Haji ni kalau belajar tanyalah orang dah pergi haji. Belajar susah, belajar macam susah Ustaz. Tapi bila buat eh senang je macam ni je haji. Ha, kami boleh pergi lagi. Dan memang begitu. Haji atau semua ibadat. Kalau tuan-tuan belajar dia nampak macam susah sikit. Sebab dia benda-benda praktikal. Tapi bila buat senang je. Taklah susah. Kan itu kita nak faham sesuatu. Ada benda yang kita tak boleh dengar. Kita mesti buat. Buat kita nampak macam mana pergerakan kita. Daripada naik kapal terbang. Sampai ke judah bergerak ke Madinah Terhujat, bergerak ke hotel, bergerak ke sekian-sekian tempat buat tawaf, buat saing kemudian kita bertahlu, kemudian menunggu musim haji, kemudian bergerak ke Mina di Tarwiyah, bergerak ke Arafah untuk berwuku, bergerak ke Muzdalifah untuk mabik, bergerak ke Mina untuk juga mabik di Mina melantar di Jamarat, bertahlu di sana kemudian balik semula ke Mekah, tawaf dan saing untuk dapat tahlul yang kedua orang yang biasa pergi haji, dia pun nampak flow ni, perjalanan ni yang tak gaji macam tak faham dia. Tak apa tak faham. Kita dengar sesuatu yang insya-Allah keberkatannya nanti kalau kita belajar sampai saat ni kita buat kita akan mudah faham. Wallahu bisawab. Assalamualaikum.